mungkin dah terus tak fokus, saya akan tunjukkan soalan daripada panel yang pertama, iaitu Wan Ahmad Faisal. Mungkin tulisan yang tidak betul ni kedua panel, tapi just straight daripada anda, saudara Wan Ahmad Faisal. Dari pengamatan anda, daripada pembacaan anda, apakah definisi latar belakang dan cita-cita besar yang terangkum dalam gagasan Islamisasi itu? Apakah kaitannya Prof Nakib Al-Atas dan juga Al-Faruqi dalam dengan isu Islamisasi ini? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak PKPIN yang sudi menganjurkan satu forum yang saya kira amat penting, khususnya buat mahasiswa yang berada di universiti ini. Dan juga yang keduanya kerana tajuk ini sendiri telah lama dikesampingkan untuk diperbahaskan dengan lebih mendalam, diperjuangkan dengan lebih luas oleh para aktivis dakwah kita pada hari ini. Seolah-olah gagasan ini yang dipanggil Islamisasi ilmu telah tenggelam di dalam badai marahnya semangat kebangkitan politik yang sedang berlaku di dunia Islam pada ketika ini. Tapi benarkah segala-galanya yang kita lihat pada hari ini melambangkan satu kebangkitan yang berpotensi besar untuk merubah keadaan maslahat umat Islam di seluruh dunia Islam pada hari ini? Dan saya rasa di sinilah kita mungkin merasa sedang tidak berada dalam posisi yang agak baik, kerana kalau kita mengikut hujah-hujah yang telah digariskan oleh kedua-dua pemikir besar yang mendominasi wacana Islamisasi ilmu kontemporari, iaitu Profesor Syed Muhammad Najib Al-Atas dan juga almarhum Profesor Ismail Raji Al-Faruqi, yang mana kedua-duanya melihat masalah sebenar kaum muslimin pada hari ini ialah masalah ilmu. Something that has nothing to do with the realm of politics, but a very fundamental problem that lies not in physical realm. Jadi persoalan ini memang bila kita wacanakan, dia bersifat filosofi dan bersifat mendalam dan tidak mudah ditanggapi dalam forum. Ia sebenarnya kena dilacak dalam satu kuliah. Malah sebenarnya bukan satu kuliah, tapi siri kuliah. Ini kerana contoh saya berikan Istek yang sekarang ini sudah jual adik. Selama 13 tahun Profesor Al-Atas mensyarahkan idea beliau berkenaan dengan Islamisasi ilmu. Dan apakah mustahil dalam masa hampir 2 jam pada masa saya berkongsi sedikit sebanyak apa yang saya tahu berkenaan hari ini, tapi saya rasa tidak mustahil untuk kita kupas semuanya. Tapi at the very least, we should have some proper understanding on the real, I stress the word real here, meaning of Islamization of contemporary knowledge. Sebelum itu saya nak tanya, berapa ramai yang dah baca buku Islam and Secularism? Agak kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak ramai lah yang baca. Risalah kaum muslimin 1, 2, 3, 4, 5. Okay, buku-buku sama juga. Macam mana pula dengan buku Profesor Ismail Raji Al-Faruqi, Islamisation of Knowledge? Ada yang dah baca? Siapa yang ambil unggas kat UI sekarang? Ataupun dah ambil? Tegang ambil? 1, 2, 3. Okey, nampaknya ramai yang masih baru lah. Jadi saya tak boleh nak pergi deras sangat. Saya perlu bermula satu persatu. Kenapa kita perlu Islamisasikan ilmu? Apakah ilmu itu bersifat neutral? Tak cukupkah dengan ilmu yang kita pelajari selama hari ini, kita perlu Islamisasikan juga? Seolah-olah ilmu yang kita ada pada hari ini bersifat impure, tidak tulen, perlukan satu saduran Islami
Apakah ia masalah kita menerima pakai ilmu-ilmu yang diajar di universiti pada hari ini? Ya, sebenarnya saya rasa, dan bukan saya rasa, memang benar mengikut ulama kita, ilmu-ilmu yang ada pada hari ini telah tersadur dengan kerangka pemikiran barat yang dibentuk melalui pengalaman ketamadunan barat yang berusia 1000 tahun lebih, hampir 2000 tahun begini. Jadi ilmu-ilmu fardu kifayah terutamanya yang mendapat, yang dihasilkan, yang being derived from the mind of the scientists, of the philosophers, of the social scientists, of the historians, sociologists, anthropologists, all these people who created and wrote our textbooks that we use in our lecture hall are being derived through their own personal experience. That means the objectivity of the knowledge is not in absolute terms. Maknanya ada perkara-perkara yang bersifat subjektif, personal, yang mencorak, mewarnai hakikat ilmu-ilmu fardu kifayah yang ada pada hari ini, khususnya dalam bidang ilmu sains kemanusiaan dan juga sains tabi'i. Jadi di sinilah sebenarnya menjadi masalah utama umat Islam pada hari ini. Kerana lapangan ilmu-ilmu fardu kifayah ini membuka ruang kepada penyebaran faham sekularisasi sebagai satu program falsafah. Secularization as a philosophical program. Apa yang saya cakap ni is a very important words. Saya tak cakap berdasarkan saya punya pandangan, tapi ini perkataan yang digunakan oleh Profesor Atta sendiri, terutamanya tentang secularization as a philosophical program. Jadi contoh bila kita belajar fizik, ada orang belajar fizik sini? Engineer? Saya pun 2-3 4. Okay. So kita belajar fizik adalah kebanyakannya bertitik tolak daripada pentafsiran yang dibuat oleh Isaac Newton, Sir Isaac Newton, seorang ahli fizik yang cukup hebat yang kita belajar di sekolah, hukum daya pertama, 2 dan 3 itu, yang mana beliau sebenarnya merupakan seorang natural philosopher, ahli falsafah tabi'i. Jadi he is not being called a physicist during this time. He is being called a natural philosopher. Bila kita cakap tentang falsafah, dia berkaitan dengan satu faham, satu struktur ilmu yang bersifat dalam, yang bersifat delicate, yang tak mudah untuk kita kata ini A dan ini B. In simple terms, physics in its original sense was actually derived from the womb, rahim of philosophy. And philosophy is a very, very controversial and also problematic discipline if it is not being properly managed by worldview Islam. I give you one example. In the past, in our history, if you study Tungas, I'm sure you have came across this episode whereby Imam Al-Ghazali, the Islam, was forced to refute the philosophers in his time, especially Ibn Sina, the Mash'iyun, on the problems that they have carried over from the legacy of Greek thought, or Greek philosophy, falsafah Yunani. Jadi bila mana Ibn Sina dan juga kawan-kawan Mu'tazilahnya, dia bukan Mu'tazilah tapi Mu'tazilah juga mengambil kira faham ilmu falsafah Yunani, akidah Islam terancam. Jadi para mutakalimun kita, Imam Asy'ari, Imam Al-Maturidi, Imam Abu Hanifah dan sebagainya, ditulis jawab balas, dan keagungan ataupun the culmination of this reputation was cemented by Al-Ghazali in his Tahaful al-Falasifa. What Al-Ghazali did was he refuted 20 items that he think could create problems to our aqidah.
17 daripadanya bid'ah, 3 daripadanya membawa kepada kekufuran. So, bila Al-Ghazali refer dan tahafut tu, dia tak bicara tentang perkara-perkara yang bersifat permukaan, tapi beliau membicarakan perkara-perkara yang di peringkat samudra, yang paling bawah, paling mendasar, yang membentuk pentakrifan, penafsiran seseorang ilmuwan terhadap realitinya. Ini di mana Ibn Sina ada masalah. Tapi Imam Al-Ghazali tidak menolak kesemuanya, tapi beliau hanya menolak beberapa maudhu yang dianggap bermasalah kepada akidah. Simple as that. Jadi dalam faham kita pada hari ini, di mana ilmu sains diangkat menjadi ilmu yang paling tinggi untuk mengukur sesebuah kejayaan tamadun maupun individu, ianya sebenarnya telah terpalit benar dengan faham dan rupa cerita ketahuan barat dalam bentuk falsafahnya. If you read the textbook, it's quite hard to understand the problem that I've mentioned unless you study the history of the ideas. How the scientists, how the philosophers derived the knowledge and became established in our modern days education system. Because this kind of knowledge will challenge, will give problems to the worldview of Islam. Due to the problem of the worldview of Islam, the Muslims are confused. We no longer understand the hierarchy of our tradition because we're being spellbounded by the magic of Western knowledge. That's why kita pun ikut Barat. Bila mana Abang Syed Profesor Nakib Al-Atas bercakap tentang Captain Mind dan tertawan, itu hanyalah sifat luaran. Tapi adiknya, Profesor Syed Nakib Al-Atas, bercakap tentang maudhu yang paling dalam, yang paling mendasar, yang mengakibatkan permasalahan Captain Mind. So, Islamisasi ilmu kontemporari adalah satu respon kepada masalah rancangan sekularisasi sebagai satu program falsafah dalam lapangan ilmu kontemporari, khususnya ilmu kemanusiaan dan sains tabiat. Saya berhenti pada itu dahulu. Kita boleh bagi pada moderator untuk lanjutkan. Terima kasih. Terima kasih Saudara Muhammad Faisal. Saya fikir itu dah kiranya macam permulaan yang telah memulakan api, dan mungkin selepas ni akan disambung oleh Saudara Wan Muhammad Imran, mungkin akan memarakkan lagi kepanasan tempatnya pada malam ni. Dan saya rasa saya perlu ulas panjang, saya just terus masuk kepada apa yang saya ingin tanya kepada Saudara Wan Muhammad Imran. Apabila kita bercakap tentang Islamisasi saja, kita akan nampak Barat. Sebab apa? Di sini yang saya cuba maksudkan adalah masa kini apa sahaja kita laksanakan, kiranya bila kita nak laksanakan pengislamisasian, ini adalah agenda di mana ilmu Barat itu yang kita cuba untuk islamisasikan ataupun so I guess I just go straight to this question. I'm very sorry. Pengaruh Barat pada masa kini, saya fikir tidak dinafikan membayangi dan mempengaruhi pemikir-pemikir kita pada zaman ini. Dan mungkin dari pandangan Saudara Wan Muhammad Imran sendiri, bagaimana mungkin cara untuk kita supaya pemikiran ilmuwan kita itu tidak terlampau mengikut idea yang dibawakan oleh Barat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya cakap ini, boleh dengar semua orang? Yes, no. Boleh dengar semua orang? Dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar tak tuan? Saya akan cuba lontarkan soalan saya. Biar sesuai dengan mikrofon. Jadi soalan pertama, mengapa apabila kita cakap mengenai Islamisasi, target utama yang kita yang berada dalam crosshair kita adalah Barat.
Jawapan yang mudah adalah kerana kebanyakan ilmu pengetahuan yang kita pelajari, yang diajar dan yang kita amalkan dalam kehidupan kita pada zaman ini telah dihasilkan dan disebar oleh peradaban yang memanggil peradaban Barat. Kita tiada masalah dengan peradaban China ataupun India kerana peradaban-peradaban ini tidak cuba untuk menyebarluaskan faham-faham mereka. Kita tak ada imperialisme yang dipandu oleh faham Confucianisme misalnya, ataupun yang dipandu oleh Buddhisme. Dan hal ini disebut oleh Prof. Atas dalam buku Islam dan Secularism. Beliau pada fikiran beliau, cabaran yang paling besar yang menghadapi umat Islam pada zaman sekarang adalah masalah ilmu. Dan bukan sekadar sebarang ilmu, tapi khususnya ilmu yang dibidani, yang datang daripada peradaban Barat. Dan mungkin menarik untuk difikirkan kenapa antara semua peradaban-peradaban di dunia ini dalam sejarah manusia, peradaban Barat ini nampak cenderung untuk menyebarluaskan fahamnya mengenai alam semesta, mengenai hakikat manusia, mengenai faham kemajuan, faham kebahagiaan, faham apa itu keindahan. Jika kita lihat dalam segenap lapangan, sama ada bidang sastra, bidang penulisan, bidang sains, bidang sejarah, cara kita berfikir amat diwarnai oleh cara Barat sendiri membayangkan ataupun memahami bidang-bidang ini. Oleh itu, jawapan kepada soalan mengapa kita bila bercakap mengenai Islamisasi, kita cakap pasal Barat, the obvious answer is because it is the West that is propagating its knowledge. And that does not mean that we are against the West or we are anti-West, because we have to do justice to the Western civilization in the sense that ada perkara-perkara yang datang dari Barat yang secocok dengan pandang alam kita. Dan apabila kita bercakap mengenai Islamisasi, ianya seperti yang Saudara Rahman Fazil sebut, ianya merupakan suatu bentuk penyelesaian pada diagnosis apa masalah yang melanda umat Islam sekarang. Masalah, adakah ia masalah politik, masalah ekonomi, ataupun adakah ia masalah ilmu. Jadi Islamisasi yang seperti digagaskan oleh Prof. Atas, by quoting him many times, I think I reveal my prejudices as far as this is concerned. If we affirm, kalau kita mengakui bahawa masalah yang paling mendasar yang kita hadapi sekarang adalah masalah berkaitan dengan ilmu, maka penyelesaiannya mestilah dalam bentuk ilmiah juga. If the problem is intellectual, then we must fight with intellectual firepower. If it's intellectual, we cannot fight using politics. We cannot fight using legal means, because politics and undang-undang ataupun sistem politik hanyalah manifestasi, hanyalah jelmaan apa yang berada dalam akal fikiran pemimpin kita. Sekiranya misalnya kalau katakan ada undang-undang yang melarang untuk menetapkan sekela dalam perlembagaan negara kita, misalnya kerana mungkin ada orang khawatir suatu hari nanti Malaysia akan menjadi negara sekular. Tetapi jika pemimpin yang kita didik di Instituti Pengajian Tinggi kita masih dia ajar tentang man is a political animal, ataupun masih diajar political science according to Machiavelli, putting all these kind of laws will not help, because laws can be circumvented. Kerana undang-undang itu buatan manusia dan we can change it, and some people say laws are there to, laws are meant to be broken anyway. Jadi sekiranya masalah itu adalah masalah ilmiah, yakni jika bercakap mengenai ilmiah, mengenai ilmu, immediately we are talking about something eternal, sesuatu yang bersifat dalaman kepada manusia. Kita bukan bercakap mengenai textbook ataupun mengenai alat tulis yang kita gunakan, mengenai baju yang kita pakai. These are manifestation of something inside. Jadi manakah masalah ilmu itu adalah masalah dalaman. Jadi penyelesaian kita pun harus it has to be targeted to this internal aspect of man. Jadi melalui pendidikan, idea-idea yang secocok dengan pandang alam kita sebagai umat Islam harus disalurkan. Dan salah seorang guru saya, Dr. Adi,
I think he encapsulated Islamization nicely. He said that, look, when you learn any subject at the university, whether you're studying biology or philosophy or literature or economics, and at the same time you affirm that you are Muslim, jikalau ada faham-faham yang kita pelajari yang bertentangan dengan pandang alam Islam, automatically you should ask yourself, how can I resolve this tension? Because what I'm learning in the lecture theatres are telling me that man is just a biological evolution, it's just a smart ape, for instance. But then the Quran says that you are made in the best of creation. You are the best of creation. So if whenever that tension occurs, automatically you should be that should compel you. Itu seharusnya buat kita berasa ingin merungkaikan permasalahan itu. Jadi Islamisasi ini pada pandangan saya, well, you can quote the definition of Islamization by Prof. Latas, but I think one way to think of Islamization, at least this is my own definition of Islamization, is that it is an attempt, it is an effort to teach the Fardu Ain subjects at a very high level. If you look, misalnya kalau ada siapa yang telah baca buku Prof. Latas ataupun buku Prof. Latas khususnya, jika dilihat dalam risalah untuk kaum muslimin misalnya, jika dilihat kandungan-kandungan topik-topik dibincangkan, faham akhlak, faham kebahagiaan, faham akal, tantangan yang ibarat, masalah dalaman umat Islam, faham sekularisme, faham ilmu. Jika kita lihat secara imbas, these topics are very, these are not topics that you find in an activist handbook. Jarang sekali di kalangan aktivis dakwah kita bercakap mengenai faham akal menurut Islam, faham akal menurut Barat, faham kebahagiaan. Mengapa harus kita bincang mengenai kebahagiaan misalnya? Mengapa harus kita bincang mengenai akhlak misalnya? Dan saya rasa jika kita soroti, kesemua perkara ini terkandung, it is part of Fardu Ain. These are the things that each and every one of us should know as a Muslim. And once we have, and once we are equipped with this knowledge, then come what may, whatever field that we are studying in, then you will be able to put that field in its proper place. Because I think we have to realize that the product, that the goal of Islamization is not so much to produce an Islamic knowledge, but it is to produce a good man or a good woman who then knows how to separate the true knowledge and the false knowledge. Ilmu yang sesuai dengan pandangan Islam, ilmu yang tak sesuai dengan pandangan Islam. Apa yang Syafi'i dia selalu kata, we need to separate the good, the bad and the ugly. The good from the Western civilization we keep, the bad we reject, the ugly we take and we try to make it nice and acceptable to us. And this is what Al-Ghazali did. So in a way, what Prof. Latas is doing, he's not doing anything new. He's not doing anything in the sense of of innovation, tapi dia sedar masalah yang melanda umat Islam. Pada fikirannya masalah ilmu, dan masalah ilmu hanya boleh ditangani pendidikan. Sebab itu Islam, IIUM, all these are education institutions basically. That's why it is important for the lecturers, for the professors at these institutions to be correct in their worldview. Once they are correct, then their students, inshallah, will be properly guided. Once you have equipped that man or that woman how to separate between the true and the false, kita campak dia di mana-mana pun, campak dia ke China, campak dia ke India, campak dia ke Barat sekalipun, dia boleh menilai, dia boleh menimbang mana benda yang sesuai dengan pandang alam dia ataupun identiti dia sebagai umat Islam, sebagai orang Islam, dan mana yang tak sesuai, boleh itu wajar ditolak. So Islamization, even though it is given a very grandiose figure, but ultimately it is about every one of us. It is because it's Fardu Ain, therefore it's targeted to each and every one of us. Whenever we are confronted, katakan kita baca novel misalnya, novel apa yang The Satanic Verses misalnya, Sama Dodi misalnya. Now, if your worldview, if we know how to respect the Holy Prophet, if we know how to view and respect our Islamic history, even if we read the Satanic Verses hundreds of times, we will not be confused of the identity of the Prophet. So lagi utama
untuk kita mementingkan perubahan dalaman individu itu daripada cuba menghasilkan teks Islami yang, sebab itu aspek luaran, sebab textbook itu memerlukan orang untuk menulisnya. The textbook will not appear by itself. It's not wahyu basically. So Islamization is a individually directed project to teach the Muslim or to equip the Muslim with the Fardu Ain subjects at a very high level. So if you are a physicist, then you have to know kalam. If you are a psychologist, you have to know, the psychology of the human soul. You have to know tasawwuf, for instance. If you are a lawmaker, you have to know the Sharia. And not only the Sharia, the usul fiqh and the maqasid, and you have to know the history. So for every for every side of the modern sciences, be it the social sciences or the natural sciences, there is a counterbalance in the Fardu Ain that tries to purify apa yang tak sesuai dan tak setuju dengan identiti kita. So it is not to say that Islamization must be done at a large scale. Well, we have many instances where that can be opposed. Tapi at the end of the day, we must ask, bila kita baca karya-karya Paul Atas misalnya, sebab jika dilihat karya Paul Atas, saya rasa mungkin dia salah seorang yang menakrifkan apa yang dimasukkan dengan Islamisasi. I think among Faruqi or Syed Senang, it is only him that defines Islamization properly. And I'll just read it to you what he means. Islamization, he said, is the liberation of man first from magical, mythological, animistic, natural cultural tradition opposed to Islam, and then from secular control over his reason and his language. Tak ada pun dia kata Islamisasi adalah pertentangan atau penolakan ilmu-ilmu daripada Barat. He just said that Islamization, liberation, and he said liberation, pembebasan ataupun pengembalian. He goes on to say that liberation in the sense that you liberate yourself from all this external alien constraints upon you, and then you return to your fitrah. What he's talking about is our original covenant with God. So Islamization is not a project directed to the future. It's directed to the past in a way. We are devolving to the time of the because as far as Muslims are concerned, the best generation is the Prophet's time. Basically, that is our view of history. That is the best time, and then every generation that comes after is much more weaker spiritually compared to the time of the Prophet. So our task today is to try our best to emulate the time of the Prophet and his companions in their way of life. So I think I'll just stop there because I've been given. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara Wan Imran. Saya terus kepada Dr. Razak mungkin dah menunggu untuk persoalan itu juga kepada Prof. Tapi sebelum tu saya ingin nyatakan kat sini, kita boleh lihat proses Islamisasi ni telah wujud sejak dari zaman Rasulullah SAW, di mana tradisi-tradisi Arab Jahiliyah tu telah dibersihkan oleh baginda dan cuma membezakan kali untuk sekarang ni adalah istilah Islamisasi tidak digunakan waktu itu. Tetapi kesan Islamisasi ketika itu masih saya fikir berkesan dan relevan, memberi pencerahan sehingga hari ini. Melihat pada penerangan daripada kedua panel sebelum ini, saya ingin kita di sini ingin mendengar pendapat doktor. Adakah Islamisasi ini perlu menurut dan mengikut semangat zaman? Dan andai satu masa nanti mauduk utama berubah hari ini Barat iaitu Barat, maka apakah proses Islamisasi juga perlu mengikut? Kita tak ada masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari moderator, rakan panel Muhammad Imran dan Faisal, khususnya saya sekali di
kasih kerana di kesempatan untuk hadir dan bertemu dengan saudara semua pada acara forum lorong tengah. First time saya tengok dalam Facebook hari pertama hadir. Boleh kita nama forum Al-Satiyah boleh. Tengah-tengah ni Al-Satiyah. Dan saya perlu sebut iaitu saya tidak begitu bersedia seperti adik panel lain kerana jemputan agak terlewat. Tapi persoalan keislaman ilmu ini bukan suatu yang agak asing, terutama bagi mereka yang terdedah dalam dunia keserjanaan di Universiti Islam secara khusus, kerana itu antara salah satu daripada agenda penting di universiti ini. Dan kalau saudara-saudari pernah terlibat dengan kegiatan ABIM sebagai sebuah gerakan Islam, kali ini pun wacana ini bukan sesuatu yang agak asing. Malah buku-buku yang disebut oleh ahli-ahli panel Islam Secularism dan lain itu sudah pun diterjemah, malah diedarkan oleh penggerak-penggerak ABIM sejak awal. Jadi ini mukadimah saya. Cuma kalau saya nak mengajak saudara dalam memahami tajuk PhD tajuk yang boleh buat PhD, tajuk yang besar ni, takut saya. Ini masalah yang mudah takut. Tapi yang poin yang saya nak tengok semangatnya ialah semangat untuk kita memahami bahawa di sana ada suatu gerakan yang sedang dilakukan oleh para pendakwah atau yang memperkenalkan diri mereka sebagai golongan reformis Muslim di era akhir peradaban kita, untuk membuat suatu sumbangan dalam konteks membina semula peradaban Muslim yang sedang berada dalam keadaan yang lemah dan mundur. Itu latar dia harus kita faham dan harus kita hayati, iaitu Islamisasi atau agenda keislaman ini ialah, kalau saudara tanya saya melihat dia dari perspektif sebagai satu projek, bahasa biasa kita panggil projek dakwah atau projek peradaban masyarakat Islam dalam bahasa akademik yang berat sikit, sebab yang lain nampak berat istilah-istilah digunakan dan kena guna yang berat-berat. Jadi bahasa biasa kita guna projek dakwah masa kini untuk menangani suatu masalah yang disepakati bersama oleh ramai tokoh-tokoh reformis Muslim semasa hari ini, yang melihat bahawa masalah penting atau masalah yang paling krusial bagi masyarakat Muslim hari ini ialah untuk membangunkan semula peradabannya yang sedang dalam keadaan mundur. Dan kemunduran masyarakat Muslim memang dibicarakan dalam banyak teks-teks. Kita boleh baca, saya tak boleh urai, kita boleh lihat kisah-kisah. Selalu kita sebut bagaimana perbezaan fungsi Baghdad pada masa dulu dan masa sekarang. Itu selalu kita sebut. Sekarang ni kalau kita tanya siapa nak pergi Baghdad, saya bagi scholarship, pergi belajar sains dan mata. Tak ramai orang nak pergi belajar kan? Orang nak pergi London, Washington. Jadi itu sekadar imbasan bagaimana tahap yang contoh kemunduran yang sedang dialami. Pusat kuasa satu masa lampau sekarang ini menjadi padang jarak padang tertutup. Orang Muslim tak ada putih, bukan? Apa lagi nak suruh? Jadi ini ialah realiti masyarakat yang sedang kita alami. Dan bagaimanakah kita sebagai seorang Muslim boleh menyumbang kepada
program pembangunan semula masyarakat yang sedang dalam keadaan yang lemah. Jadi banyak usaha-usaha dilakukan dan kita dapati iaitu dalam sejarah perkembangan wacana pergerakan wacana pemikiran Islam semasa, kita lihat sudah ada beberapa perkembangan yang menarik. Kalau kita sebut sebagai wacana keilmuan itu, kita lihat bahawa usaha pembangunan semula harus dijayakan dan dia harus digerakkan secara bersama-sama. Maka tumbuhlah golongan adik-adik ulama dan juga gerakan-gerakan Islam yang berkembang. Kita sedia faham gerakan Islam di seluruh dunia, kan? Daripada gerakan yang bercorak sufi, gerakan yang bercorak tradisional, sehinggalah gerakan-gerakan yang bercorak moden hari ini, kan? Ikhwan ialah salah satu contoh gerakan moden yang cuba untuk menangani masalah kemunduran masyarakat. Dan pengaruh ikhwan dan terjelma dalam kehidupan. Dan mereka ini mengemukakan, kita panggil, menggerakkan apa yang disebut sebagai wacana-wacana baru bagi umat Islam. Dan wacana itu sudah berkembang, nampak, kan? Daripada asalnya, kalau kita sebut dalam wacana awal masyarakat Islam dulu, kita berbincang tentang Islam awal bila kita di Malaysia ni. Islam sebagai asalnya agama yang dilihat sebagai sesuatu yang bersifat ritual, kan? Istilah bahasa akademik kata apa dia ritual? Acara agama ini ialah sesuatu yang bersifat keupacaraan saja, kan? Ya, sifat di waktu kematian. Itu mereka awal. Datang gerakan Islam membangunkan wacana baru dalam masyarakat. Apa dia wacana dia? Tajuk dia kata bukan kita kena beralih daripada rituality kepada Islam as a way of life, kan? So wacana ini dikembangkan, dibangunkan oleh pelbagai sumbangan tokoh-tokoh dan juga buku-buku dikeluarkan. Alhamdulillah, nampaknya setelah beberapa 30 tahun sudah berlalu sekarang ni, dalam analisis dan dalam kajian selidik yang ditemui baru-baru ini, bila ditanya kepada belia-belia, mereka nampaknya dah melihat bahawa kalau ditanya hudud nak buat tak hudud? Sokong tak? Dalam analisis yang diterima, belia-belia kata kita kena buat hudud ni, kan? Sebab apa? Dia sebahagian daripada agama Islam. Dan ini dikeluarkan oleh UKM dalam sebuah kajian yang dibuat oleh sebuah kajian etnik. Jadi nampaknya setelah 30 tahun berlalu, wacana Islam as a way of life, Islam sebagai satu cara hidup sudah berkembang dalam masyarakat kita, kan? Dan orang sudah melihat ada syumuliyatul Islam, kesempurnaan Islam, bukan lagi sekadar acara-acaraan. Okay. Saya bercerita tentang ini kerana saya nak relate dengan cerita Islamisasi ini. Islamisasi ini ialah satu maudhu yang dikembangkan dalam era 90-an, 80-an gitu, oleh sekumpulan reformis Muslim yang melihat bahawa usaha atau agenda bagi pembangunan masyarakat seterusnya harus bersifat keperadaban. Kemudian daripada Islam sebagai satu cara hidup, sekarang ini kita harus memulakan wacana yang bercorak baru lah. Kita masuk fasa ketiga. Apa fasa dia? Islam sebagai civilization. Islam sebagai suatu force of civilization. Islam sebagai sumber peradaban manusia, atau agama sebagai teras kepada kemajuan terbaru. Ini wacana yang kita boleh kaitkan lah, kan? Jadi Islam is the way of life yang mudah-mudah faham. Jadi sekarang ni kita nak masuk dalam wacana baru, iaitu wacana bagaimana agama ini boleh membentuk
sebuah peradaban masyarakat yang atau sebuah peradaban dunia lain. Jadi oleh kerana itu saudara, bagaimana kita nak memulakan agenda ini? Agenda ini harus bermula dari pembetulan salah faham terhadap perkara asas, iaitu kefahaman manusia, kan? Itu saja dia punya cerita. Jadi bukan perception dan keyakinan bahawa agama ini meliputi semua aspek kehidupan. Jadi oleh kerana itu saudara, wacana ini sedang berkembang dan universiti ini banyak menyumbang. Karena kalau kita nak menyumbang di dalam pembangunan peradaban, kita tidak boleh lagi berbincang perkara-perkara yang kecil-kecilan. Maksudnya perkara-perkara yang bercorak, kerana kita sudah harus berbincang dalam hal-hal yang bukan masuk kecil, cerita baju, cerita aurat, ini bukan kecil. Maksudnya sudah harus berbincang dalam soal sistem, contohnya kan, sistem perekonomian Islam, sistem perbankan Islam, sistem sosiologi Islam macam mana, sistem pemerintahan itu bagaimana. Jadi ia harus bermula daripada pembangunan semula faham ilmu. Dan takdirnya kita saja dengar tadi, kita berada pada zaman moden. Saya nak tutup kursi saya. Kita ada zaman moden, pengaruh wacana peradaban ketamadunan yang bersumberkan daripada masyarakat barat itu berkembang dengan begitu dahsyat sekali dalam dunia Islam melalui proses penjajahan dan juga telekomunikasi dan interaksi dan lain-lain. Dan nampaknya setelah beberapa waktu, takdir sejarahnya sungguh mengerikan bagi masyarakat Islam. Kadang sudah berlaku apa yang dipanggil dalam istilah Inggeris disebut sebagai the corruption of knowledge. Itu dia masalah. Jadi kalau nak relate dengan dari punya soalan tadi, memang apa yang sedang kita usahakan dari sudut keislaman ini ialah untuk menangani apa yang disebut sebagai pencemaran dalam ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan sekarang ini dicemari oleh siapa? Oleh suatu faham atau suatu ideologi yang berkembang di dalam senario yang asing dalam kehidupan masyarakat Muslim. Dan kita sudah tahu bagi masyarakat Muslim, ilmu dan realiti ketuhanan itu satu, ilmu daripada Allah, kan? Allah itu ialah alim dan sumber ilmu pengetahuan. Jadi dia tak boleh berlaku. Akhirnya dalam segala perbincangan kita tentang sesuatu perkara, dia harus mengembalikan kepada hakikat sumber yang memberikan ilmu pengetahuan. Dia tidak harus hanya terhad di dalam rangka kefahaman masyarakat manusia saja. Jadi yang menyedihkan ialah apabila berlaku apa yang kita sebut sebagai korupsi atau pencemaran di dalam ilmu pengetahuan. Sebagai contoh yang paling mudah ialah selalu orang berguna tentang konsep Darwin lah. Okey tak? Satu contoh yang mudah kerana semua orang tahu. Daripada konsep penciptaan dari Adam, kita telah dicemari oleh suatu konsep yang dibawa oleh Darwin bahawa manusia itu datang daripada nature, proses evolusi itu. Okey, mudah. Kemudian ada lagi teori-teori yang berkembang dalam masyarakat seperti teori kapitalisme. Kapitalis kata apa? Masyarakat ini digerakkan oleh money, duit. Kalau awak ada capital, awak akan dapat mencapai kebahagiaan. Dunia ini digerakkan oleh money. Dan ini sudah tentu berbeza dengan konsep atau faham ilmu yang dikehendaki oleh agama. Harta ini ialah saluran atau alat, bukan di end, kan? Akhirnya dia sebagai dorongan untuk kita bakti dan
membuat kebajikan. Juga kalau kita tengok dalam bidang psikologi, apa dipanggil segmen fraud, bila dia membangkitkan isu tentang apa yang mendorong kehidupan manusia ini. Dorongannya ialah sexuality, kan? Semuanya didorong oleh perkara-perkara yang bercorak nafsu dalam perhubungan ini. Jadi ini sudah tentu ini dalam contoh ini bagi menunjukkan apa yang kita panggil sebagai terjadi korupsi dalam istilah akademik atau pencemaran dalam faham-faham tentang realiti kehidupan. Jadi kalau kiranya masyarakat Muslim, kalau kita nak membina peradaban masyarakat yang unggul, masyarakat yang kita panggil khairul ummah, masyarakat yang dipanggil ummatan wasata, nah, kita harus menggerakkan suatu agenda yang kita panggil program pengintegrasian, persepaduan semula. Okey. Integrasi ilmu itu perlu kita syaratkan. Jadi Islamisasi ini ialah suatu projek pengintegrasian ilmu pengetahuan supaya segala faham, segala keyakinan itu kembali menghubungkan antara orang, kembali menghubungkan di antara masyarakat Muslim dengan menghubungkan hakikat ketuhanan dengan kefahaman-kefahaman yang sedang. Saya ingat itu saja mukadimah yang memudahkan diskusi berkenaan dengan Islamisasi. Jadi kita semua harus mendukung. InsyaAllah sesi kedua kita tengok macam mana kita boleh menyumbang pada agenda. Alhamdulillah, sudah selesai dengan sesi pertama. Dan saya kira selepas ini saya mohon ketiga panelis apabila bercakap gunakan mikrofon sebab kita ada live streaming untuk mereka-mereka yang mungkin di luar negara ataupun di luar kawasan yang tak boleh datang ke sini, dan mereka boleh lawat laman web PKBIM, dan melalui di situ dia boleh tengok live streaming apa yang berlaku di sini. Okey, seterusnya saya fikir kita terus masuk ke round kedua supaya tidak meninggalkan masa lagi, just terus masuk ke round kedua. Dan kali ini dasar warsa pandang yang kita akan melihat pada 3 dimensi. Yang pertama adalah ilmu atau kecilnya universiti. Yang kedua upaya akomodasi, dan ketiga guru dan pendidik. So seperti biasa macam tadi, kita akan bertanya soalan kepada panel yang pertama, Saudara Wan Ahmad Faisal. Saya tak nak ulas banyak, saya just go straight to the question. Why Islamization? Sorry. Kenapa Islamisasi? Mesti ilmu. Apakah tiada objek lain? Mengapa tidak diteruskan dengan idea sedia ada seperti Bank Islam ataupun the normal days? Why must knowledge to be Islamicized? Kita kembali kepada bincang kita. Saya rasa kita kena faham yang proses bila kita proses saya chemical engineer, proses ni bukan benda yang sekejap. Habis sekarang banyak perkara yang menggunakan nama proses tu telah menukar semantiknya kepada perkara yang seolah-olah sekejap. When you say process, it is a very long, it constitutes a very long time. Jadi Islamization is not new. Hatta zaman Nabi bin Yusuf, ketika Al-Quran ditanzilkan, ketika itu sudah berlaku proses Islamisasi. Contoh, ketika mana baginda Rasulullah SAW Al-Quran dituduh jadi seorang syair, kahin, dan bila mana orang-orang Arab macam tak boleh terima kata-kata yang dituturkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam bentuk wahyu maupun hadis. Jadi perkara-perkara ini sebenarnya bukanlah perkara yang pelik, kerana Al-Quran itu bila ditanzilkan telah mengubah banyak kata-kata kunci orang Arab. Contohnya perkataan karim, dulu dari orang Arab memahaminya ketika sekolah atas sebagai satu bila mana seorang itu mempunyai ramai anak, dia dianggap karim, maknanya terhormat.
Tapi bila Quran ditanzilkan, ada ayat berbunyi inna akramakum indallahi atqakum. Tiba-tiba makna karim itu telah semantically shifted dan dikaitkan dengan takwa. Ini satu benda yang ajaib sebenarnya, yang tidak pernah ditanggapi oleh orang Arab sebelum Al-Quran ditanzilkan. Jadi Islamization, seperti yang dijelaskan oleh soal atas, sebenarnya telah bermula pada zaman Baginda SAW lagi, ketika pada Al-Quran Islam diturunkan. Dan ianya menjadi lebih bertambah hebat bila mana masyarakat Islam meluaskan tanah jajahan ke banyak dunia-dunia baru, yang mana mereka terpaksa berhadapan dengan agama-agama baru, budaya-budaya baru yang memerlukan satu wadah, satu cara untuk menanggapi cabaran-cabaran yang asing ini agar ianya conform, menuruti acuan Islam yang diturunkan, yang seperti digariskan oleh Rasulullah SAW dalam Al-Quran dan juga hadis. Jadi pada masa hari ini, kita tahun 2012, almost 2000 years of modern history, kita sedang berhadapan, umat Islam sekali lagi berhadapan dengan satu cabaran yang amat besar, iaitu cabaran ketabanan Barat. Jadi maudhu Islamisasi ilmu pengetahuan kontemporari ini diketengahkan oleh Rasulullah atas untuk menjawab cabaran ketabanan Barat yang besar ini. Saya harus memberi penjelasan ringkas tentang Barat. Yang dikatakan Barat oleh Rasulullah itu bukanlah Barat yang kita fahami dalam erti kata geografinya. It's not confined to its geographical definition. Tapi kata Rasulullah, I have to quote because it is very profound. None ever of our Muslim scholars in modern times have defined Western civilization as what Al-Atas had done. Because the definition is so important, sebab the logical progression of wacana civilisasi ini bertolak daripada pendefinisian Barat itu apa. Kata Rasulullah atas, by Western civilization ini ta'rif bil had, dan sebab itu ada ta'rif bil rasam juga. Kalau saya jelaskan tentang Barat itu apa, I mean the civilization that has evolved out of the historical fusion of cultures, philosophies, values, and aspirations of ancient Greece and Rome. Their amalgamation with Judaism and Christianity, and their further development and formation by the Latin, Germanic, Celtic, and Nordic people. Jadi Barat itu bukan uniform, tapi terbentuk, amalgamated, bercampur jadi satu entiti yang bagi Barat ini daripada banyak unsur-unsur budaya, agama, faham ilmu yang datang dari berbagai tamadun, Rome, Latin, Greek, Germanic, Judeo, Yahudi, Nasrani, dan itu membentuk satu identiti Barat yang disebut ketamadunan Barat. It's something quite abstract, but the manifestation of the abstraction of this sifah can be seen in our daily lives, in the knowledge, in every aspect of our life. Jadi cabaran inilah sebenarnya yang ditangani oleh Rasulullah atas melalui penjelasan Islamisasi ilmu. Dan kita harus faham pada hari ini malangnya perkataan Islamisasi itu has been adulterated, has been superficially adapted in a very wrong way. This is the hard fact. I'm going to be polemical in this. I have no reservation in this. I have to defend what is true and have to refute what is wrong. Bila mana banyak ilmuwan kita, orang korporat sekalipun menggunakan kata Islamisasi, yang mereka faham Islamisasi itu bersifat luaran. Contoh yang paling kontroversial yang telah dikesani dan dikritik oleh banyak sarjana kita tentang Islamic finance. It's just a conventional banking done or being clothed with Arabic garb. Okay?
produk-produk yang bernama Arabic, tapi dia punya akar falsafah ekonomi kewangan itu tidak dibetulkan. Jadi dulu pun ada orang kata nak buat kereta Islam, ada dia punya perbezaan ialah dia letakkan kompas dan sejadah pada dashboard. What is this? This is stupidity, pure stupidity and ignorance. Why? Because the original idea of Islamization has been hijacked. I have to be clear in this. Sebab kita tahu ada dua tokoh besar yang memperjuangkan idea gagasan Islamisasi ilmu kontemporari. Satu Profesor Alatas, keduanya Profesor Ismail Haji Faruqi. Satu mendirikan Triple IT, International Institute of Islamic Thought. Satu lagi mendirikan International Institute of Islamic Thought and Civilization, ISTAC dan Triple IT. Dan UIA semua maklum, saya faham banyak studi UIA, maklum benar sejarah penubuhan UIA. Hasil tercetus daripada wacana Islamisasi ilmu, yang mana kami di universiti lain tidak merasailah macam unggah semua ni kan. Jadi dijelaskan dalam buku Islam Secularism dan dihujah panjang oleh Profesor Wan Ahmad Nawar Daud dalam bukunya The Educational Philosophy of and Practice of Syed Najib Al-Atas tentang polemik Islamisasi ilmu yang telah dicuplik, being stolen and being adulterated by other scholars that I've mentioned just now. It is important because if you read with objectivity, with critical mind, these two books, buku Ismail Haji Faruqi, buku Islam Secularism. Yang ini terbit 2 tahun lebih awal. Yang ini terbit slightly 2 years later. Yang ini diterbitkan oleh Abing tahun 72. Ini tahun 80, lebih kurang 78. Buku ni kalau anda baca, dia punya idea besar dia sama, tapi huraiannya berbeza. Ini kerana kalau saya jelaskan dalam pendahuluan buku ini, beliau telah memberi amanah kepada Profesor Ismail Faruqi untuk menerbitkan manuskrip buku ini di US. Tapi manuskrip telah diambil dan tidak dipulangkan kembali, dan pada Kongres Pendidikan Islam Sedunia kali kedua di Islamabad, Profesor Atas tidak dijemput untuk memberi ucap tama, dan Profesor Ismail Faruqi diberi ruang yang secukupnya untuk mengupas tentang idea Islamisasi ilmu. Walhal pada Kongres Pendidikan Muslim pertama di Mekah, Profesor Atas telah menjelaskan tentang Islamisasi ilmu dan taklim dan sebagainya. Jadi disebabkan, dan we have to thank Al-Faruqi juga, in a sense he popularized the term Islamization, and berbondong-bondonglah aktivis dakwah kita mengambil penjelasan Al-Faruqi dan berusaha menegakkan, mewacanakan Islamizasi ilmu. Tapi perkara ini selalu kita berhadapan bila mana orang kata, is it a matter of perspektif antara Al-Faruqi dan Al-Atas? It is not about perspective. It has never been a perspective, because you have to differentiate in Islam. Our epistemology must differentiate between knowledge and opinion. Bila sesuatu itu telah menjadi taraf ilmu, ia bukan lagi pendapat. Ijtihad itu bukan opinion. So, bila mana Profesor Atas menghuraikan Islamisasi ilmu dalam buku ini dan dipanjang lebarkan lagi dalam buku Prolegomena antara Metafisika Islam, Exposition of Fundamental Elements of Worldview Islam, beliau telah menghuraikan keseluruh gagasan asas Islamisasi ilmu itu. Ada bukan perspektif, cara yang berbeza dalam mengolah maudu Islamisasi ilmu. Profesor Alatas, pada hemat saya, bila saya membaca kedua-duanya, you can say I'm biased, but I think I'm biased to the right person and to the right authority. Because Profesor Al-Faruqi gagal mendefinisikan permasalahan umat Islam yang sebenar seperti mana Profesor Alatas jelaskan. Contohnya, paling kritikal, Profesor Al-Faruqi
DPID mengatakan kita perlu dibagi Islamisasi ilmu fardu, ilmu Islam, bagi Islamiyatul Ma'rifah. Walhal Profesor Lantas tidak langsung mengatakan ilmu Islam fardu ain itu perlu diislamisasikan. The only problem lies in the problem of fardu kifayah. Itu antara kekeliruan paling besar yang akhirnya menimbulkan banyak kekacauan yang terhasil dalam masyarakat kita. Dan ini akhirnya telah mengakibatkan tumbuh berbagai produk-produk yang bersifat Islami padahal tidak Islami. Kerana yang ditangani itu sifat permukaannya, bukan akarnya, bukan semangatnya, bukan falsafahnya. Sebab Profesor Atas menekankan Islamisasi itu harus bermula dengan pembetulan kata-kata kunci yang menerangkan maudhu yang perlu diislamisasikan itu agar ia bersesuaian dengan pandangan alam Islam, ru'yatul Islam lil wujud. Jadi banyak ilmu-ilmu yang ada pada hari ini, ilmu-ilmu yang kononnya telah terislamisasi, tidak mengikuti kerangka yang Profesor Atas jelaskan. Akhirnya ilmu-ilmu tersebut telah being hijacked by ignorant people who has no capacity to properly elaborate and elucidate the real Islamic notion of that knowledge. This is very important because sampai sekarang bila saya baca surat khabar, saya baca jurnal, I feel very sad. How come a very important gagasan being confused in this such manner? Ini satu perkara yang saya rasa perlu kita sama-sama fikirkan dengan adil, secara ilmiah. Dan saya lontarkan pada malam ini untuk saudara-saudari sama-sama fikirkan, dan kita boleh bahaskan di ruang akan datang lah. Perkara ini agak kompleks untuk dibahaskan sekarang. But my answer to that question is simple. In a sense, we need to Islamize knowledge because the response is a response to the great challenge from Western civilization that has been imbued in our contemporary knowledge. Wallahu a'lam. Terima kasih Nama Faisal. Sampai ke tahap berbulu-bulu yang mendengar dan menjawab soalan saya Q&A. Dan seterusnya mungkin saya tak pastilah Q&A saudarawan Aiwan mungkin akan mengikut langkah saudarawan Ahmad Faisal menerangkan sebegitu semangat pada malam ini. Maaf kerana selepas pukul 10.30 selalunya aircon kat UIA dah tutup untuk jimat tenaga kan. So kita teruskan okay, kita teruskan. Saya kira Islam tu punya prinsip yang jelas dan tegas. Sedangkan sains barat dan kajian moden tu berubah dan bersikap berbentuk dinamik. Adakah saudara Puan Aiman fikir harus untuk Islam mengikut dan menurut dinamika ini? Jadi bila saya mula dapat tajuk untuk forum gagasan Islamisasi lawan dinamika sains tabi'i dan sains sosial, persoalan yang pertama sekali yang timbul dalam fikiran saya adalah bila kita lihat tajuk tu, bila mana kita mensetentangkan dua perkara, misalnya kalau contoh mudah bola sepak, okey, Terengganu lawan Selatan misalnya, jadi kita menentangkan kedua entiti segitu, ianya it tells us, it assumes that one of the entity is completely different from the other entity. There's an absolute separation. Maknanya orang yang kalau contoh pasukan bola tadi, pemain pasukan bola sepak Kelantan tu tak ada yang main untuk pasukan bola sepak Terengganu sekali. Maknanya ada pemisahan yang memang mutlak di antara kedua-duanya. Kemudian barulah ada nak berlawan tu. Jadi bila lihat tajuk gagasan Islamisasi lawan dinamika sains sosial, sains tabi'i, ada beberapa kata kunci penting yang saya fikir kita harus cermati. Yang pertama adalah perkara dinamika di situ. Jika perkara dinamika itu dipasangkan kepada sains sosial dan sains tabi'i, seolah-olah membayangkan bahawa gagasan Islamisasi ini telah lesu, telah terbelakang.
dan ianya disetentangkan dengan bidang sains dan bidang teknologi yang saban hari menghasilkan banyak penemuan dan makalah-makalah yang baru. Jadi for a first timer, it seems that if you compare Islamization and the natural sciences or the social sciences, nampak macam there's a huge disparity between the two. Seolah-olah Islam, dan seolah-olah mengatakan bahawa Islamisasi itulah yang menghalang umat Islam untuk mencapai kemajuan atau menikmati kemajuan dalam bidang sains, sains sosial atau sains tabi'i. Ada dua balasan ataupun dua hujah balas yang saya boleh kemukakan pada tajuk ini. Satu, apabila kita dalam dinamika ataupun satu yang dinamik, kita harus jelas adakah dinamika ini biasanya mengisyaratkan perubahan. Tapi kita harus lihat adakah semua perubahan itu perubahan yang bersifat baik atau perubahan yang kita ingini. Not all kinds of movement is acceptable to us, or it is praiseworthy. If you want, you can have a rocking horse that moves, but then it does not go from point A to point B. It's still at the same place. A storm is basically moving wind, but we don't say the storm is moving, therefore it must, it is better than a sunny day. Basically, we don't make that kind of logical conclusion. Jadi dalam hal ini, jadi kita dinamika sains sosial atau sains tabi'i dan kita tentangkannya dengan Islamisasi, kita kena teliti adakah segala perubahan, adakah dinamika, is the dynamism display or that we see in the sciences, natural sciences or the social sciences, are they all good? Misalnya sahabat Nabi memang ada banyak makalah-makalah yang menceritakan tentang penemuan dalam bidang sains. Now, katakan kalau dalam sehari ada 100 penemuan baru dalam sains, kita harus bertanya balik, adakah semua 100 penemuan itu penting dan bernilai untuk kita sebagai orang Islam? Is it important for us? To take example in physics, baru-baru ini saya rasa hadir semua tahu bahawa di Eropah telah dibina satu particle accelerator pemecut zarah yang cuba untuk mereplikasi keadaan pada semua alam semesta. Basically what they are trying to do is mereka ambil dua zarah yang berbeza, kemudian mereka langgarkannya, dan hasil daripada pelanggaran itu mereka cuba merungkai apakah zarah asas yang membina alam semesta. What is this smallest constituent element that build up the universe? Kalau bayangkan dia semacam zarah asas ni macam kalau kita main Lego, dia macam nak mencari apakah the smallest Lego piece which you can then use to build all this matter, share, cable, you and me basically. And some have called it the God's particle basically, as if God need a particle for us to know basically, which itself shows the confusion, or rather we don't have to accept the term anyway. God does not need a particle to, for us to know He's there basically, at least as far as Muslims are concerned. Now, kita boleh persoalkan sama ada wajar atau tidak, penting atau tidak untuk kita membutuhkan sebanyak wang untuk membuat pendidikan yang serupa dalam bidang fizik ataupun dalam bidang biologi, dalam bidang kimia. Kerana bukan semua pada saya, not all findings in science, at least modern science, is important for us or is relevant to us as Muslims. For instance, in my own field, black holes, or they are discovering black holes, they're discovering stars and planets. Mereka menjumpai lubang hitam yang terletak berjuta-juta tahun cahaya daripada bumi. You can ask, is it how is that meaningful to you? How is the discovery of a black hole at the end of the universe important, for us here? Sebab, and Al-Ghazali is quite forceful on this. He said that the only kind of knowledge that is useful, that is beneficial, is the knowledge that will help you, in this life, and that will help you in the next life. That, and he said that we should spend the amount of time that we should spend in this world should commensurate or should be in proportion to how long we are here. Kita sebagai orang Islam, kita tahu bahawa we are not going to be in this world forever.
Dan ada banyak benda yang kita perlu tahu, tapi sebabkan jangka hayat kita singkat, kita memang tak berupaya untuk mengetahui semuanya. Jadi kita perlu menyaring apa yang penting, apa yang tak penting. Sebab itulah Al-Ghazali memperkenalkan perbezaan antara fardu kifayah dan fardu ain. Because dan bila dia buat macam tu, bukan dia cuba untuk menjadikan setengah cabang ilmu tu monopoli golongan fuqaha ataupun golongan mutakallimun. He's not monopolizing or restricting some knowledge to certain people. He's just doing justice, because you as a human being, you cannot study all the books of kalam or books of tasawwuf. Basically, you only need to know what is important for you, for yourself, for the people around you, for your society, and then ultimately the kind of knowledge yang akan menyedarkan kita akan tanggungjawab kita kepada Allah. Sebab dalam penemuan dalam sains pada hari ini, ada setengah penemuan yang seolah-olah meminggirkan kesedaran kita terhadap Tuhan. Modern science have that nature. It can give you the impression that modern science can explain to you how the world works better than your God can explain how the world works. Basically, therefore you don't need religion, you don't need revelation. Basically. That's why Prabhupada said that modern science modern ini menjadi semakin use dia menggunakan perumpamaan kata sains moden telah menjadi sebagai sihir and magic. If you watch a magic show, a magician, what he does is that he does something in front of you, and at the back of his hands he does something else. Magic is just a form of distraction. He's distracting your attention to something else, so that at the same time he can trick you. And Prabhupada said that modern science has that nature. It is so powerful. It can cure diseases. It can tell us what is out there. It can show us wondrous pictures from space. To the point that kita terpesona, kita terpegun, sampai kita terlupa bahawa untuk sebenarnya sama ada benda ni penting untuk kita sebagai insan, sebagai seorang yang beragama Islam. Dan dalam memisahkan apa yang penting untuk kita fahami dan apa yang penting ataupun apa yang kurang penting untuk diri kita, kita harus mengetahui satu daya upaya kita. Bukan kalau kita tidak ada kecenderungan untuk belajar bidang sains, agak zalim untuk kita memaksa diri kita untuk belajar fizik atau matematik. Dan so that is the lowest level. You have to be just to yourself. Two, you have to be just to the society around you. If in your society, there are hundreds and hundreds of IT graduates, maybe it's not important for you to actually go into IT, because there are so many. And this problem is alluded by Al-Ghazali as well. I think it's in dalam Mungkin. Mungkin ataupun dia kata pada zaman dia sangat ramai orang yang masuk bidang fiqh dan sampai terabai bidang perubatan. So this distinction between what counts as fardu kifayah is not static. It's not fixed. It depends on the needs of the society. Dan dalam kita menentukan apa yang harus kita terima atau kita tolak, kita juga harus jelas what are we fitting into what. If you have modern science on one hand and you have Islam on the other hand, are we fitting science into modern science, into Islam? Are we making science subservient, or are we submitting science to Islam, or are we submitting Islam to science? And Dr. Ali, who is very outspoken in this, he said that if we choose to fit Islam into the modern world, into modernity, into secularism, then what happens is that the bits and pieces of the religion that is not compatible with the modern world, we will remove. So misalnya katakan kalau dunia moden dia tak faham tasawuf, okay, then we say okay, we remove tasawuf from Islam, okay, so we remove that. Kalau dunia moden kata aku tak faham kalam, aku tak nampak peranan kalam, okay, kalam we remove basically. So in the end, mungkin benda ni bentuk mungkin Islam tu bentuk bulat. Lepas tu kita potong kata benda ni supaya boleh muat bentuk segi empat. That is liable to happen basically.
And I think most of the adulteration of Islamization is because of that. They are not clear what is being fitted into what. Because so far, what we have been talking about is the sciences, benda yang kita nak muatkan itu. Tapi kita tak cakap lagi tentang template, this Islam, this thing called Islam, into which we want to fit in. And this is the worldview of Islam that we need to talk about. Dan worldview Islam ni ada unsur-unsur yang kekal, seperti faham tentang ketuhanan, faham tentang insan, faham tentang kenabian, kerasulan, faham tentang wahyu, faham tentang kebahagiaan. Perkara ini tidak berubah dari satu zaman ke zaman yang lain. Jadi benda itu yang kekal, yang apabila kita nak memuatkan Islam, kita makan sains ataupun apapun itu model dalam Islam, itu yang harus kita pertahankan. That is the integrity of the thing that we are defending actually. And Islamization, in one sense, it is protecting. It is an attempt to protect that unchanging core, basically. Because most of the discoveries in modern science are potentially, so saya bidang sains juga, jadi kalau saya cakap buruk tentang sains nanti macam terbelang pula kan. Tapi most of the findings in modern science strengthen that unchanging core. Macam contoh tentang hakikat insan tadi. Insan adalah sebaik-baik ciptaan. But then biology, biologists are telling us no, actually we evolve from animals basically. And that is, if we accept that, then what we are saying effectively is that actually the Prophet Adam, evolved from apes basically. And he's a prophet. How can you say that to a prophet yang telah diajar nama-nama oleh Allah? Yang he is the first of, he is the first man basically. So we have to be clear what is being fitted into what when we talk about Islamization. So we have to know the modern sciences. What is this thing called science? And we also have to know what is this thing called Islam. Because Islam is not just an ideal. It's not something that will happen, 10 years or 20 years. It's something that it's a reality basically. Depending kalau sebab tu ada konsep insan dalam Islam. Benda daya upaya kita beza, tapi kita berupaya untuk mencapai satu kesempurnaan bergantung pada daya upaya. So I think I'll stop there. Yes, lagi masalah. Seterusnya kepada Dr. Razak. Seperti yang saya tahu sekarang ni, Dr. Razak adalah teacher di UKM. So sebagai seorang pendidik yang terlibat secara langsung dengan dunia pendidikan, apakah peranan mereka yang berada di peringkat kecil, yakni individu seperti guru, pelajar dan ahli masyarakat dalam memainkan peranan dalam isu Islamisasi? Kita sedia belum lagi. Kita sedia maklum ilmu yang sudah diislamisasikan tiada guna kalau penggunanya tidak terislamisasi secara langsung. Nenek nampak hampir dah ketat yang potong. Nenek hampir ketat dia. Saya berpendapat iaitu kalau forum malam ini boleh memberikan sedikit motivasi kepada kita akan bahawa di sana sedang berlaku suatu projek pentamadunan masyarakat Islam, dan salah satu daripada programnya yang disebut sebagai program pengislaman ilmu, dengan itu sudah cukup memadai. Dan yang mustahak disepakati bersama sekarang ini, memang projek ini sedang berlangsung dengan begitu sedar tak sedar bagi mereka yang terlibat dalam bidang ini, mereka sedang berusaha menyempurnakan tugas ini. Dan universiti ini salah satu institusi. Kalau saudara mengikuti lagi di universiti di Pakistan, Universiti Islam of Pakistan, Islam juga mengambil model yang sama, dan ada beberapa lagi projek-projek dan institut yang berkembang. Kemudian ada polemik di dalam ini. Saya pun ikuti sejauh sedikit banyak. Waktu awal-awal saya terdedah dengan diskusi ini, kita tidak begitu banyak
diperlihatkan dengan pertembungan individu-individu yang mempromosikan agenda ini. Jadi dibincangkan polemik. Saya rasa polemik ini kita penting bagi pihak saudara Wan Imran, tapi saya fikir boleh ditangguhkan dulu. Diskusi itu lebih panjangkan lagi kerana dia memerlukan banyak diskusi-diskusi lain untuk kita mengurai. Tapi yang mustahak saya rasa Syekh Dr. Ismail Faruqi ini, saya diberitahu, saya dikabarkan bahawa beliau seorang syahid dibunuh oleh ejen FBI ke CIA di waktu itu. Satu masa kan dilihat yang memberi ancaman kepada masa depan mereka dan lain-lain Yahudi. Dan di samping bidang ini beliau menyumbang dalam bidang Islamic Azafik. Itu ada satu lagi buku sumbangan penting dalam bidang perbandingan keagamaan. Jadi dalam apa juga polemik yang kita nak bangkitkan, limitasi dari segi adab kita dalam menyatakan membincangkan sesuatu apa itu harus saya takut sangat bincang hal-hal yang bersifat ini. Jadi ini saya stop kat situ. Maknanya yang saya generally maknanya kita harus sedar bahawa di sana sedang berlaku projek ini. Dan kita sebut tadi apabila kita terlibat dalam projek pengislaman ini, kita juga sedang menyumbang atau menyempurnakan juga apa yang kita sebut sebagai misi kenabian Nabi Muhammad itu. Kerana kita sedang berusaha untuk membersihkan semula pencemaran-pencemaran yang berlaku dalam konteks kefahaman masyarakat terhadap realiti. Jadi bila kita kata pengislaman ilmu, bermaksud kita nak mengembalikan semula ilmu itu dan orang yang memahami ilmu itu kepada suatu kerangka yang kita sebut tauhid. Kan? Kita kata kalau sekiranya seseorang ahli masyarakat kita membaca sesuatu teori dan akhirnya dia kembali menginsafi bab tentang kebesaran Tuhan. Masya Allah, hebatnya kekuasaan ilahi ini. Itu ialah sudah tiba kepada maksud pengislaman. Dia bukan bila membaca sesuatu teori atau pendapat atau perspektif menyebabkan dia berasa bangga tentang diri dia sebagai seorang insan. Kan? Itu maknanya sudah berlaku pensekularan dalam ilmu pengetahuan. Dia tidak mengembalikan maksud tujuan ilmu itu kepada penghayatan atau pengertian maksud tauhid. Jadi ini adalah proses kenabian atau misi kenabian yang kita terjemahkan dalam bidang keilmuan. 2 minit terakhir ini saya nak bincang tentang dari sudut bagaimana proses pengislaman itu boleh kita lakukan sebagai seorang mahasiswa. Dan ini dibincangkan. Sebab itu perkara pertama ialah kita kena faham bila kita kata pengislaman ilmu, ia berkait dengan kita ingin mengembalikan semula yang kita sebut sebagai epistemologi dalam ilmu pengetahuan Islam. Itu asas, kan? Kita kena faham epistemologi itu apa maksudnya? Sumber-sumber dalam ilmu pengetahuan. Yang menjadi pertembungan sekarang ialah apabila pada setengah pihak yang kita rujuk secara banyak kepada masyarakat barat, epistemologinya begitu terhad dalam ruang rationality dan juga pengalaman hidup mereka satu, dan memutuskan epistemologi dari sudut sumber wahyu dan juga perkara yang kita sebut sebagai Islamiyah. Jadi bila kita pengislaman itu ialah kita nak menggabungkan semula sumber epistemologi pengetahuan dengan menghubungkan sumber yang bercorak wahyu dan dalam masa yang sama sumber-sumber yang diperolehi oleh ijtihad manusia. Ingat perkara ini kita kena jadi asas. Jadi bila kita nak terlibat di dalam agenda pengislaman ilmu, kita nak membangunkan suatu konsepsi pengetahuan yang diasaskan daripada sumber yang bercorak rohaniah dan sumber yang bercorak ijtihadiyah.
kan? Jadi oleh kerana itu disyorkan oleh ahli-ahli yang terlibat di dalam bidang Islaman ini, dia kata apa yang kita kena buat? Pertama, kita sebagai seorang pakar-pakar nanti masa depan ni, kan, memahami dahulu tradisi ilmu Islam, mesti menguasai yang disebut sebagai ilmu yang dibawa daripada Quran, daripada Sunnah, Sirah, ketamadunan Muslim, pandangan para sahabat yang lampau. Sebagai salah satu daripada sumber pengetahuan, kita kena kuasai. Lepas menguasai perkara yang kita sebut sebagai the traditional, kalau orang sebut sebagai the traditional knowledge, kan? Kemudian kita kena menguasai ilmu-ilmu semasa, ilmu-ilmu yang kita panggil ilmu moden, bagaimana dalam bidang sains, bidang sosiologi, bidang apa juga, menguasai secara penuh kepakarannya. Ada dua kuasaan. Jadi sebab itu hal ini sedang diterjemahkan di sini. Kalau saudara dalam bidang hierarki macam saya, masuk menguasai ilmu usuluddin dalam masa yang sama, oleh kerana saya minat bidang falsafah barat, saya menguasai falsafah barat. Gitu kan? Mengambil ilmu usuluddin, saya menguasai ilmu barat. Jadi apa yang perlu saya buat sekarang ni, ada major, ada minor. Betul tak? Kat sini masih berjalan lagi. Itu projek Islamisasi. Selepas itu barulah kita ada proses yang disebut sebagai proses sintesis, ada istilah akademik ataupun penyaringan belaka. Kerana kita sudah dapat melihat antara dua dunia sekarang, kan? Antara dua the realm of knowledge kita dah nampak. Maka kita membuat penyaringan. Penyaringan itu akan menatijahkan apa yang kita sebut sebagai suatu ilmu baru yang didasarkan pada suatu epistemologi yang tepat dan betul. Dan itulah yang kita panggil ilmu Islam. Jadi dari moderator, seminit terakhir ni, seminit betul. Jadi seminit terakhir saya nak sebut iaitu proses penyaringan itu sekarang ini sedang berlaku dengan rancak, kerana kita sedang berinteraksi. Dan ada istilah baru sedang berkembang bagi menunjukkan apa kita panggil proses penyaringan. Dia tak panggil, sekarang ni kita panggil ada reformis Muslim sekarang ni dia menyebut istilah dia panggil dialog. Pernah dengar kan? Orang tu bincang sekarang dialog, dialog of civilization, dialog interface dialog, macam-macam cerita. Jadi apa dipanggil? Kena engage, kena bersemuka dan berbincang, ambil, kaji dan bincang. Jadi mungkin kita boleh faham dalam konteks dialog itu ialah satu agenda untuk kita mula memahami dan menyaring. Saya tidak bersama dengan saya moderator terlibat dengan interface ini sedikit sebanyak setahun dua ni. Dan memang betul bila kita mula engage dan dialog dengan orang-orang muda, kita barulah kita dapat membuat perbandingan. Kalau sebelum ni kita ingat yang kita, ya kan? Jadi kita tak tahu nak banding. Jadi kita kena dialog dan yang akhir sekali ialah bila kita membuat apa yang penting di dalam ilmu yang kita nak bangunkan itu, ilmu yang kita tidak menolak pencapaian-pencapaian yang dihasilkan oleh ijtihad manusia. Kerana kita kata, kalau kita kata wahyu itu, kalau dalam diskusi ilmiah Islamiah ini, wahyu ni ada dua bentuk. Ilmu yang datang daripada langit itu, kemudian nature ni pun dianggap sebagai the science of God, kan? Itu kita boleh belajar banyak hakikat dan realiti itu daripada apa? Daripada apa yang kita perhatikan dalam kehidupan. Itu yang dimainkan peranan oleh sains. Ada ahli usuluddin dan juga ada ahli agama, dia banyak mencari kebenaran dalam teks-teks samawiyat. Jadi kita perlu bergabung. Sebab itu untuk menjadi seorang intelektual Muslim ialah mereka yang boleh memahami antara hakikat sama'iyat dengan hakikat realiti. Dan daripada situlah barulah kita boleh menggerakkan usaha-usaha keislaman masyarakat akhirnya secara berfungsi. Dan kita lihat banyak lagi perkara-perkara yang tidak berlaku secara terpesong dalam masyarakat kita, yang memerlukan penglibatan kita secara langsung. Kita bercakap tentang Islam, kata tentang kepentingan perpaduan, contoh, kan?
ilmu tentang perpaduan Islam kita boleh bangkitkan, kita boleh bangunkan. Tapi bila kita membangun ke bawah, orang bekerja belah hasad dan dan lain. Jadi pencemaran masih berlaku di peringkat hari. Dan itulah peranan ini amat penting untuk kita terlibat. Dan saudara perlu, kita semua lah, bukan saudara dari saya pun kena membina kepakaran sekarang. Itu saya akhiri dengan perkara itu. Mungkin ada dapat cara lagi. Saya akhiri dengan kepakaran yang perlu kita bina bila itu. Terima kasih kepada doktor. Sebelum tu saya rasa saya ingin persetujuan sidang admin semua. Boleh kita teruskan dengan sesi soal jawab ataupun semua sudah kepanasan dan penat. Ada tak? Sebelum tu saya cuba nak bertanya, ada sesiapa yang ingin melontarkan soalan tak? Berapa banyak? Boleh saya limit kepada 2 soalan saja? Okey tak, panel sendiri dengan kesanggupan. Saya pun mana je. So, Q&A kita buka untuk 3 soalan sahaja, ringkas dan padat. Silakan. Jadi saya dengan pandangan saudarawan Ahmad Faisal, dia cakap tadi ijtihad betul daripada pendapat bertukar menjadi ilmu. Maknanya taraf orang memberi ijtihad misalnya dalam pendapat dalam hal ini menjadi ilmu. Betul tak? Level ijtihad kenapa berbeza? Bagaimana dia boleh jadi berbeza? Lepas tu saya nampak macam seakan-akan terlalu taksub dengan saya nak pergi atas. Kenapa begitu dan kenapa macam ni seakan-akan merendahkan darjat Ismail Farqi. Sedangkan kita dalam tradisi ilmu Islam, kita perlu menghormati ilmuwan. Membanding boleh, tapi dengan seperti menjatuhkan martabat dia. Satu. Mungkin tak hanya satu saja yang boleh dapat bilangan. Seterusnya. Saya bertanya tentang perbezaan peranan IIIT dan ISTEC. Apa beza peranan dan yang belum silakan sekarang. Dari sebelah sini ada tak? Agak tak ada lah kalau saya hanya memandang ke sebelah sini. Dari sebelah sini ada soalan? Tak ada? Oh, ada 2 orang. Okey, saya ambil dulu tapi tolong ringkaskan persoalan anda. Okey, Assalamualaikum. Ada pertanyaan, apa pandangan tentang kebangkitan penerbitan buku Islam, filem drama Islam, segala benda yang ada kaitan dengan Islam dalam TV kita tengok? Adakah itu satu contoh projek islamisasi yang berjaya ataupun apa pandangan benar? Yang mana benar? Minta maaf, tadi saya sebenarnya yang first time tanya ni, jadi saya sangat gembira mendengar perdebatan dan diskusi ini. Dan apa yang saya nampak dalam masyarakat kita menjadi terlampau defensif. Apabila kita mengatakan kita yang benar, kita menjadikan contoh. Saya nampak sebelum saya sebut daripada kecil sampai besar. Contohnya, kita melihat dari sudut banyak perkara. Contohnya sudut akidah. Ada perbezaan dalam Islam sendiri. Wahabi, Syiahnya, Sunnah wal Jamaahnya. Jadi contohnya bila mana kita mengisytiharkan negara kita Sunnah, maka bila ada ideologi ataupun pahaman dari mazhab Syiah, dia terus tutup, tidak buka pada perbincangan. Begitu dengan Wahabi, dia terus tutup, defense dia punya. Begitu juga dengan pahaman lain yang bersikap yang kita rasa sebagai musuh, contohnya sosialis, komunis, dia terus tutup ruang perbincangan. Maka tadi saya tertarik dengan pandangan panelis yang mengatakan kita perlukan diskusi ilmiah seperti ini supaya ideologi itu dapat dibentuk dan dapat kita discuss secara ilmiah. Maka bila disebut begitu, pencerahan ataupun step pembincangan itu patut dijadikan sebagai satu keadilan pada semua ideologi untuk duduk satu pentas berdebat. Jadi saya nampak satu bayangan di depan saya
Ada satu sosialis, satu komunis, satu islamis, satu post Islamis, satu post modernis berdebat depan kita. So kita lagi mahasiswa. Saya yakin mahasiswa bukan seperti lembu di cucuk hidung. Semua boleh berfikir dengan waras. Maka bagi apakah pendapat panelis tentang sejauh mana Islam memberi keterbukaan dalam perdebatan? Adakah perlu dikansel dalam perkara-perkara tertentu atau membuka seluas-luasnya perbincangan ilmiah? Itu soalan saya. Terima kasih kepada yang menanyakan soalan. Untuk para panel, masa yang diberikan 3 minit dan sila konklusikan sekali. Berikan konklusi anda tentang poin pada episod. Silakan. Ya, soalan yang saya sudah agak akan ditanya dan ini sudah berlanjutan selama 30 tahun. Itu satu keheranan lah. Saya yang masih muda ini yang mengikuti dan belajar dari guru-guru yang muktabar berkenaan dengan hal ini, saya tidak boleh apologetik tentang dakwaan saya. Kerana ini satu hakikat. Adab saya terhadap maudhu ini ialah mengiktiraf, acknowledging and recognizing the one who originate the ideas. Okay? We are talking in academic terms. Saya tidak mempersoalkan kepribadian almarhum, tapi saya mempersoalkan bagaimana sebuah idea yang besar telah dirosakkan kerana ketidaktelitian banyak golongan ilmuwan yang mengambil dari sumber yang salah. Okay, ini saya punya point. Jadi akhirnya yang ada pada hari ini yang diajar kepada anak-anak murid kita dalam unggas contohnya adalah perkara yang meletakkan contohnya, oh, orang ini buat Islamisasi ilmu, orang ini buat ilmu. Masing-masing ada cara tersendiri. Walhal maudhu itu, pentakrifan Islamisasi ilmu itu, skop perbincangannya, struktur hujahnya tidak difahami dengan betul. Premis-premisnya ada yang salah, yang tidak membawa kepada konklusi yang betul. Contoh yang tadi simple, Islamiyah itu makrifah. This is absurd. You cannot Islamize Islamic knowledge in Fatul Ain. It's already Islamic. Tapi yang ditanggapi adalah Islami fardu kifayah, ilmu fardu kifayah yang mana being infused, yang telah dicucuk, yang telah diceroboh oleh faham-faham sekular dalam bentuk program falsafah. Okay, I give you one simple tips or advice. Dalam banyak scholars kita yang ada menulis pada hari ini, tak banyak ataupun ada beberapa lah yang betul-betul menulis dengan teliti. In everything that he wrote, it meant something profound. And one of them, I can say is Professor Alatas. Maknanya if we later on read his books, please read carefully. Try to follow his argument. Don't read like newspapers. Buka. No. You have to read carefully and try and compare to be objective and fair, adil to another party who also champion the same cause. Compare objectively. We are students. We learn the subject. You are part of this, especially student UIA. We should know the truth and be critical. Okay? Jadi bila mana saya menekankan perihal polemik tadi itu perkara yang benar. Kalau kita biasa dengan wacana ini, maknanya kalau tidak setuju, kemukakan hujah. Dan kalau tak setuju juga, refute kenapa gagasan yang Alatas bawa ini, versi Alatas ini tidak lebih kurang betul berbanding dengan almarhum Al-Faruqi yang buat. Saya tak jumpa satu lagi mana-mana makalah ataupun buku yang rot kerangka Profesor Alatas. Prove to us if you have it, and we can gladly discuss it in academic terms. Jadi masalah yang ada pada hari ini ialah perlu diberitahu kepada para pejuang Islamisasi ilmu ialah memahami siapa sebenarnya yang mengemukakan hari ini pertama kali dan bagaimana ia dikemukakan dengan lengkap dan telah dihasilkan dalam bentuk istek contohnya yang hari ini telah al-maklum terkubur. It's quite harsh in a sense, but it's a hard fact. I mean, we have spent a lot of money for this project, but the results are petty. And furthermore, we confuse our people, the ummah at large. So I think this is something that must be properly disantuni lah dengan baik secara ilmiah. So I'm speaking in a knowledge term because I'm not the one who accusing him.
because even Profesor Atas jelaskan dalam ini, dan Profesor Muhammad Nur Daud dalam buku ini hampir 100 muka surat menjelaskan tentang perihal saya katakan tadi. Bagaimana Al-Faruqi, Suhail Hussein Nasr, Ziauddin Sadar yang ada interface yang masyarakat dalam mengambil maudu Islam Masih Ilmu yang telah disahtafsirkan. Tak dinafikan sumbangan almarhum Al-Faruqi dan yang lain-lain ada. Kita iktiraf dalam perbandingan agamanya. Tapi pada masa yang sama kita kena juga mengiktiraf siapa yang sebenarnya mengemukakan idea gagasan besar ini agar tidak tersalah faham oleh generasi yang selanjutnya. Ini saya punya premis, saya punya hujah. Tentang Tripadi Extract, it's quite hard to explain in very short time. Berdua goal yang sama, Islam Masih Ilmu, tapi cara metodologi berbeza. Cara memahami permasalahan dengan cara berbeza. Nak memahaminya boleh baca tadi saya kata tadi dua buku utamanya, Islam as Pluralism dan juga Islamization of Knowledge Al-Faruqi. Ini boleh dapat live video insya-Allah ada. Jadi yang ketiga tentang popular Islam ringkas, saya rasa ini satu budaya yang sihat juga, tetapi tidak membawa kepada kemuncak sepatutnya. Sebab Islam ini berdiri atas asas ilmu, bukan euforia, semangat ataupun pendapat. Jadi perlu ada aturan. Kembali kepada tradisi kita. Masalah kita pada hari ini, ramai yang menolak tradisi, menghukum ulama-ulama kita, para imam kita dengan hukuman-hukuman yang tidak wajar. Seterusnya menenggelamkan tradisi, contohnya tradisi turas, kitab-kitab lama yang sepertinya diihyakan kembali, be revived to confront the modern challenges. Contohnya kalam, ilmu kalam tak lagi diajar secara meluas kepada golongan-golongan yang memerlukannya. Golongan yang memerlukannya. Contohnya para saintis yang berinteraksi dengan cabaran modern science. Ini perlu ilmu kalam, tapi kita tidak diajar dengan betul. Macam mana nak berhadapan dengan ilmu sains barat? Jadi popular Islam saya rasa bukanlah satu kayu ukur kepada kesan Islam Masih Ilmu. Sebab itu bukan matlamat akhirnya. Matlamat akhirnya Islam Masih Ilmu itu berlaku pada diri insan itu. Kerana ilmu bukan di luar, ilmu di dalam. Sebab itu Profesor Al-Atas mendefinisikan ilmu, mentakrifkan ilmu sebagai ketibaan makna pada diri dan ketibaan diri kepada makna. Something that subtle, it's not something external. So whatever you see is just a simple manifestation of Islamization, not the real substance that we hope for. Wallahu a'lam bishawab. Saya mulakan dengan soalan yang keempat berkenaan dengan wajar dan tidak mahasiswa didedahkan kepada pelbagai wacana kemudian saya beri contoh, kalau kita ke pasar raya, kita lapar dan nak beli makanan di pasar raya. Kalau ke pasar raya Tesco misalnya, katakan contoh yang saya sering beri pada student saya, katakan kalau nak beli sardin lah, kepulan sardin. Pergi ke Tesco, ada 10 jenis brand sardin. Macam mana awak nak pilih mana satu yang sesuai dengan cita rasa awak? Apakah ilmu yang awak akan gunakan untuk memilih setiap satu? When you are given a choice, it presupposes that you know which one that apa yang kita nak. Dan saya tidak menafikan bahawa demokrasi dia memberi ruang kepada pelbagai sisi atau pelbagai pandangan untuk dilontarkan. Kemudian, you know, it is as if there's a free market of ideas. Sebagaimana kita boleh beli makanan di pasar raya, sebagaimana itu juga lah kita boleh beli makanan, beli idea daripada campuran ini. Tetapi meskipun demokrasi memberi ruang kepada kita untuk lebih terdedah kepada idea-idea yang mungkin kita tidak pernah ketahui, tetapi at the end of the day, it is not enough to have lots of information. Tak ada gunanya kalau kita katakan kita tahu sedikit tentang sosialisme, kita tahu sedikit tentang marxisme, kita tahu sedikit tentang komunisme. Mungkin kita boleh hafal prinsip-prinsip asas semua ism dalam dunia ni. But that is just a lump of facts basically. These are just ini sekadar lambakan maklumat saja. Dan apa yang kita nak bukan manusia, bukan kontainer yang menyimpan maklumat.
apa yang kita nak, kita ingin memilih, kita ingin menjalinkan maklumat-maklumat itu supaya menjadi yang bermakna kepada diri kita. Kita bukan saja nak tahu, oh komunisme atau apa, oh liberalisme atau apa. Tapi at the end of the day, kita ingin buat keputusan, okey, yang mana satu yang secocok dengan diri saya sebagai orang Islam. It is not enough for us to know facts. We must arrive at a judgment, and that judgment must be true, must be a correct judgment. Jadi meskipun demokrasi beri ruang, saya akui memang beri ruang untuk kita didedahkan, for us to be exposed to all kinds of ideas, sometimes wrong ideas, because there is no, no one is saying, no one is controlling the boundaries. Any crackpot ideas can be in in that public space. Dan and democracy does not have the ability to evaluate between the right ideas and the wrong ideas. It just provides a space. Dia macam pasar malam lah. Okey, ada tempat tak kereta, okey, semua gerai tu lah, jual kasut, jual selipar, jual makanan, jual kedai yang jual pembalik sebelah kedai VCD. It's just a mixture basically. But bergantung pada apa yang kita nak, kita akan memilih benda apa yang kita nak, dan pemilihan itu harus berdasarkan ilmu yang kita ada. Because democracy, the so-called public space cannot tell us, okay, you should accept liberalism, you should accept communism. We can only say that, well, I have this new idea, I have this new idea. At the end of the day, we must make a judgment. Jadi apa yang pada pilihannya, apa yang lebih penting adalah bagaimana kita ingin, how can we equip ourselves so that we are able to make the correct judgment. At the end of the day, we must make a judgment. Dan apabila kita buat keputusan, itu tidak makna yang kita bersifat taksub ataupun kita bersifat kita bersifat rigid, stagnant, just because I hold on to an idea. We hold on to the creed of Islam from our birth until we die, but we don't say, look at the Muslims, they are rigid. We don't accept, because there are some things that you must hold. That's why the Quranic verse say, hold on to the rope of because there are certain things which you must hold and never let go, basically. So apa yang penting when we are confronted with the public space is how do we decide apa yang penting bagi kita, apa yang tak penting bagi kita. Dan dalam kita mendepani pelbagai jenis maklumat ini, I think we should emulate what Al-Ghazali did when he engaged with Greek philosophy. Al-Ghazali started with elucidating. Dia mula dengan mempelajari ilmu falsafah itu sendiri, dan beliau menerangkan matlamat-matlamat falsafah lebih baik daripada orang yang mengajar falsafah. He explained philosophy better than the philosophers. So much so that the philosophers referred to his book to learn philosophy. That kalau kita belum sampai tahap tu, kalau kita belum mendalami liberalisme, komunisme, kalau kita tak sanggup untuk mendalami satu isma itu sebagaimana Al-Ghazali mendalami falsafah Yunani, pada saya jangan nak belagak, okey, saya nak tahu semua isma-isma yang ada, because it will only lead you to confusion. Because apa yang kita nak sebagai seorang mahasiswa, kita bukan penjaja maklumat, bukan kita nak menambil kata, oh aku tahu all these isms in the world. That is not our purpose basically, because that has no certainty, that has no stability. What you want is a certain calmness, a certain stability of character. Sebab we are not peddlers of information. We are receptacles of knowledge, and knowledge is not something that changes. Dan selepas kita, and after Al-Ghazali outline the purpose of philosophy, baru dia memisahkan apa yang baik, apa yang buruk. Dan yang menarik tentang Al-Ghazali, bukan saja beliau, not only he refuted philosophy, he vindicated philosophy in the sense that dia menjadikan falsafah itu, dia menyucikan falsafah itu sehingga ia selamat untuk digunakan oleh orang-orang yang datang selepas itu. Because if you look at at the madrasah after Ghazali, all of them began to teach logic and philosophy, because what Al-Ghazali did is not only to refute the wrong things, but he made philosophy safe so that it can have a hope in the Islamic community. Dan that is what Prof. Al-Atas did as well. He dah keluar habis. I'll just end with that. Basically, I think kita mudah terpesona dengan deretan maklumat yang kita dapat setiap hari. Tapi
At the end of the day, you want knowledge, you don't want information. Kalau information, komputer lagi banyak maklumat dari kita. So, you can choose. Which one do you want? Okey, jadi kerangka kita 2 minit ni, kerangka kita ialah kita daripada ketidaksempurnaan menuju kepada kesempurnaan. Ini proses yang panjang daripada ilmu yang kita progres kan, daripada kecil mencari suatu hakikat. Apakah dia hakikat yang telah sempurna yang kita sedang menuju. Jadi proses itu, sebab kita dalam istilah agama Islam kita ada konsep kita panggil tadarruj yang berbagai tahap-tahap. Proses penghayatan agama pun dia bertahap-tahap kan. Itu salah satu metodologi uslub dalam dakwah. Kita tak boleh kata macam yang Tuhan nak mengharamkan arak tu kita selalu baca kan. Ini proses by proses. Jadi dalam proses itu dia memerlukan beberapa proses pengembangan, itu memerlukan beberapa aktiviti untuk membawa kepada satu tahap ke tahap. Dan salah satu aktivitinya ialah aktiviti yang kita sebut sebagai kritisism. Kalau panggil kritik, mengkritiklah bahasa penting lagi kan. Dalam istilah agama kita panggil. Sebab tu agama juga dikenali sebagai ad-din wa an-nasihat. Nasihat itu ialah proses memberi apa panggil teguh meneguh. Kalau saudara nanti berpeluang belajar master ke PhD nanti, saudara akan terdedah dengan perkara. Saudara bawa bahan, jumpa supervisor, supervisor mengkritik, balik, datang balik. Kemudian supervisor menambah lagi kan. Kadang-kadang tak setuju dengan supervisor kita pun mengkritik pula supervisor. Tak betul. Jadi proses itu terjadi sehinggalah kita akan membawa kepada kesempurnaan sebuah tesis. PhD ke sarjana itu aktiviti yang terjadi dan kita dah alami orang-orang yang terlibat dalam bidang. Yang makan masa 4-5 tahun kadang-kadang buat PhD kan. Dan dalam konteks dunia akademik kita dalam sarjana Islam ni bukan asing. Kalau Ghazali disebut tadi, Ghazali kata tulis buku dia review Tahafud al-Falasah. Dan Ibn Rushd tulis pula Tahafud al-Falasah. Dia kritik pula Ghazali. Jadi benda ni bukan asing. Jadi persoalan saudara tadi, hari ini kita adu-adukan budaya kritikan dalam masyarakat kita. Yang penting dalam Islam itu ialah etik, akhlak dalam perdebatan dan juga perbincangan. Dan hal tadarruj ini itu berkait dengan soal popular culture. Saya melihat dari perspektif dakwah bahawa segala sumbangan yang baik dalam bentuk filem, seni lagu atau pakaian, fashion yang boleh menyumbang kepada pembersihan atau pemurnian pencemaran yang sedang terjadi dalam masyarakat ini. Saya ingat kita kena adu-adukan. Walaupun kadar mana yang disumbangkan, walaupun kecil-kecil lah kan. Yang mustahak kita berada dalam suasana pencemaran sekarang. Pakaiannya, makanannya dan lain-lain. Jadi apa juga, cuma selepas itu aktiviti kritikan tu berlaku. Kan? Ombak rindu, nampaknya tak tengok lagi kan. Tapi kalau kita nak jadikan itu teks Islami tak Islami, jadi boleh kritik lepas itu sehingga dia mencapai mana seni-seni Islam, seni filem Islami boleh mencapai tahap yang. Jadi saya nak akhiri iaitu kalau saudara kita semua kena terlibat dalam bidang. Dan saya mengajak saudari untuk terjun dan seperti Ibn Khaldun kata, kita kena ada suatu penguasaan yang sampai tahap yang dipanggil malakah. Malakah ni seperti kita panggil istilah sekarang ni, sampai tahap speciality. Kalau saudara di bidang IT, specialize antara dua aliran Islamik dengan modern. Kalau saudara di bidang sosiologi, sampai belajar sehingga tahap malakah istilah. Jadi kalau kita tak sampai tahap itu, kita tak boleh nak develop ilmu baru yang berasaskan kerangka Islamisasi. Jadi ini tugas yang panjang, saudara tak boleh 23 tahun kan. Sebab tu sekarang ni lepas ada PhD, buat apa pula? Ada postdoctorate pula. Tak habis-habis dia masuk belajar. Tak kepada kita. Tapi kita nak mencapai tahap penguasaan. Kalau tak capai tahap penguasaan, awak tak confident.
dalam bidang ilmu. Dan kalau kita tak confident, kita tak boleh nak dialog, nak membetulkan salah faham. Jadi saya nak menyuruh supaya kita buat dalam dunia ini besar. Walaupun polemik, kita ada banyak institusi yang sedang berkembang dan kita kena mengisi dan tak ada lagi generasi yang. Saya ada 2 buku yang saya fikir mustahak bagi yang terlibat dalam bidang sains. Ini Islam dan Pemikiran Sains Masa Kini. Ini terbitan Semabaka. Dan banyak cerita-cerita biologi, matematik. Kalau saudara minat, saya boleh photostat dengan dari saudara kan. Dan ini asas yang ditulis oleh Tuan IT, agak kontroversi. Tapi adalah sedikit bahan yang untuk memahami apa yang dipanggil Islamization of Science. Saya tinggal sini, pinjam saja. Hantar balik untuk satu kita. Jadi mari kita sama-sama dalam gerakan yang penting ini. Dan insyaAllah kalau kita boleh cuba menulis, menghasilkan karya-karya yang baik, mendidik masyarakat, insyaAllah kita berlaku perubahan. Kita itu apa yang saya. Terima kasih kepada perpisahan pada hari ini. Dan saya fikir satu hari saja tidak, satu malam saja tidak boleh melengkapkan perbincangan yang agak besar gagasan Islamisasi versus gagasan dan kajian sosial moden. Saya diberitahu oleh pihak penganjur, insyaAllah akan ada siri kedua tentang isu ini, Islamisasi ilmu. Just don't forget to keep update yourself kerana dalam Facebook. Seterusnya saya ada beberapa pengumuman, ada banyak iklan hari ini. Yang pertama,